Apa khabar kawan-kawan semua? Selamat datang ke Smashpop Unbox. Wah, rasa macam dah lama tak membuka kotak kan? Kali ini kita akan membuka kotak sebuah gadget yang mengeluarkan bunyi yang merdu ke lubang telinga anda di kiri dan ke kanan dan dari kanan ke kiri. Apakah benda tu? Ini dia, Jabra Elite 85H. 85H. H ni apa? H ni maksudnya benda ni headphone. Senang je, okey. Kalau earphone, earbuds macam tu lah, okey. Ini pertama, Smart Active Noise Cancellation. Maksudnya benda ni mempunyai sistem pembatalan bunyi yang pintar ala-ala AI macam tu, okey. Benda ni ia tahu sama ada you ada di bilik ke, ada di kereta ke, ada di MRT ke, ada di dalam bas ke, ataupun tengah berjalan ke, ataupun di office ke. Benda ni tahu sama ada ia perlu membatalkan bunyi-bunyi di luar ataupun tidak, okey. Custom music settings that auto adjust. Ini adalah tetapan muzik yang akan disesuaikan secara automatik. Fungsi ketiga, up to 36 hours battery. Okey, benda ni kau boleh gunakan sampai 36 jam tau, dengan sistem pembatalan bunyi aktif. Okey, benda ni ada 8 mikrofon, voice assistant enable. Anda boleh tekan satu butang saja dan anda boleh bercakap-cakap dengan Google Assistant, dengan Siri, dengan Alexa dan sebagainya. Okey, jom kita tarik stiker di sini dan juga di sini, okey. Macam ni je, senang. Wow. Nampak dalam kotak hitam tu ada lagi kotak yang kuning, kotak hitam, kotak kuning, kotak hitam, kotak kuning, kotak hitam. Dalam kotak kuning ada kotak kelabu. Alamak, apa ni? Banyaknya kotak. Okey, ini dia. I rasa sekarang kita boleh nampakkan headphone Elite 85H daripada Jabra, okey. Wow. Ini dia. Baunya memang best sekali. Suka tak you cium benda-benda baru macam gadget baru ni? Saya memang suka cium benda baru, okey. Ini dia. Elite 85H. Dia punya bekas ni sama warna dengan dia punya headphone ni. Memang hebat sekali, okey. Tekstur di dalam ni memang lembut sekali macam buntut bayi, okey. Ini dia kabel 3.5mm, okey, untuk audio. USB kabel, okey, dia menggunakan USB Type-C. Seperti anda lihatkan di sini, tekstur luarannya juga rasa selesa sekali, okey. Okey, headphone 85H ini sudah pun dikonekkan dengan iPhone saya. Ini pula rupa Jabra Sound Plus app. Okey, di sini kita boleh lihatkan, kita boleh pilih sama ada kita nak menggunakan sistem hear through. Sistem hear through ni maksudnya di samping mendengar bunyi muzik, kita juga boleh mendengar bunyi-bunyi di luar, okey. Sekiranya kita nak menggunakan sistem pembatalan bunyi, kita boleh select, kita boleh pilih di sini, okey. Untuk menaikkan tahap bunyi, okey, kita kena tekan di atas sini. Untuk menurunkannya kita tekan di bawah sini. Untuk hentikan muzik tekan sini. Untuk main muzik tekan sini. Untuk jawab telefon tekan sini. Jom kita dengar bunyi. Okey, quality music dia memang padu sekali, okey. Dia punya bass ada di sana, dia punya treble pun ada di sana. Setiap patah perkataan jelas kedengaran. Dan sekarang di sini saya boleh rasakan ada satu butang di belakang ni, okey. Dengan menekan butang ini, halo. Saya tak boleh dengar lagi saya punya suara. Tak ada. I dengar bunyi muzik je, okey. I tekan ni sekali lagi. Off. Hear through. Okey, hear through sudah pun diaktifkan dengan penekanan butang satu biji di belakang ni, okey. Sekarang saya boleh dengar segala-gala bunyi di dalam bilik ini. Boleh? Saya boleh juga dengarkan pergerakan bunyi dari sebelah kanan ke sebelah kiri saya.
Wow. Off. Harga dia RM1,349. Okey, ini untuk penggemar-penggemar muzik. Pasti anda akan sukakan benda ini, okey. Kalau suka video-video buka kotak macam ni, kenalah share dan juga langgan ataupun subscribe ke channel ini, okey. Dan yang paling penting, ikuti saya di Instagram, okey. @smashpop, okey. Itu saja. Jumpa anda di video yang seterusnya. Yo.